Assalamualaikum Faz. Today is very memorable day. Bonda nak lancarkan telekom bonda nama Muhayya. Indahkan solatmu. And guess what? You are the first recipient yang akan pakai tudung ni. So ni bonda dah buat. Ya? Yeah? Ada logo Muhayya One Swarovski for you. Nanti Faz pakai, bonda dah bacakan doa. Give high energy for you insyaAllah. Faz jadi wanita solehah, isteri mithali, ibu mithali, hidup penuh kebaikan, bahagia dunia akhirat bersama Fatah. Ya, mendoakan. Assalamualaikum.